Allah bagikan saya idea. Akhirnya saya memilih nama cucu pertama saya, namanya Hanan Adra. Adra, nama dia. Adra ni saya check dengan anak saya, dia kata dalam bahasa Greek ia namanya ialah dara. Dan kena pula dengan produk durian Belanda ni yang saya anggap ianya masih dara di pasaran dunia dan pengetahuan manusia. InsyaAllah buat masa ni saya akan hasilkan produk yang berasaskan durian Belanda saja. Sebab saya tahu ada banyak kehebatan yang ada pada durian Belanda ni. Satu ialah teh dan satu lagi ialah jus daripada ekstrak buah dan juga ekstrak daun. Teh ni semata-mata daun saja, tak campur ranting langsung. Yang saya nak keluarkan ialah ni. Ini adalah yang mana sampel-sampel dah pun siap. Ini kapsul daripada ekstrak dan satu ni kapsul daripada daun. Kedua-dua produk ni memang harus kita hantar kepada Kementerian Kesihatan untuk mendapat sijil MAL. Kalau tidak, tak boleh keluar dalam pasaran kerana Kementerian Kesihatan kena check dulu. Apa kelebihan durian Belanda ni? Bila saya Google, saya tengok ada beribu-ribu jurnal daripada seluruh dunia, kajian-kajian yang dibuat oleh doktor-doktor, saintis-saintis yang mengatakan, mereka mengatakan durian Belanda ni lah pohon ajaib yang mampu mengubat kanser. Bukan hanya kanser sebenarnya, dia mampu mengubat pelbagai jenis penyakit kerana dia mempunyai antioksida yang begitu tinggi. Dan ada juga jurnal-jurnal mengatakan lebih baik durian Belanda ni 10,000 kali ganda daripada kemoterapi. Apa pun kita buat memang ada halangan. Bila saya nak keluarkan produk daripada hasil tanaman saya tadi ni kepada masyarakat, memang banyak halangan. Saya terfikir secara diri saya sendiri, orang akan cakap, alah artis ni tak ada benda lain. Orang buat produk, dia nak buat produk dan dia psikologi mengganggu juga. Tapi bila saya fikir balik, aku bukan buat produk macam orang lain. Aku ada tanam dulu, saya jaga, saya keluarkan produk ni, saya tahu bagus. Jadi saya fikir positif balik. Saya bukan nakkan orang yang sakit sahaja mencari produk Adra. Tetapi orang yang tidak sakit, prevent. Ini yang paling utama dengan cara gaya hidup kita sekarang. Setiap rumah ada satu botol liquid, ada satu kotak teh, cukup untuk mereka hidup dalam menjaga kesihatan. Itu aim saya. Sebab itulah saya pilih Adra buat yang teristimewa. Jadi kita ada keluarga kita, mak bapak kita yang dah tua, anak-anak kita, sahabat-sahabat kita. Saya nak dua produk ni yang macam saya katakan tadi, dia mempunyai kualiti dalam membantu menjana kesihatan kita. Untuk maklumat lanjut, nak tahu pasal produk saya, selain daripada toko-toko jamu, kedai-kedai perubatan, kedai-kedai ubat yang jual ubat kesihatan, anda juga boleh melawat page saya iaitu rosham.com. Dalam tu ada diterangkan pasal produk, pasal ladang saya, macam mana saya buat produk saya, dan anda boleh beli secara online dan juga dapat tengok senarai-senarai di mana pengedar-pengedar saya seluruh Malaysia. Adra adalah buat peminat-peminat saya. Peminat-peminat saya adalah orang yang teristimewa.